Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunia wa din. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwal muhtadi. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang berusaha sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Kami bin Ibrahim Hafizahullah Ta'ala, yang berbahagia Cik Majid, tuan-tuan
yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd, alhamdulillah pada malam Rabu malam Khamis ini, malam 16 Zulkaidah 1440 Hijriah bersamaan 15 Jun 2020 masih kita panjatkan setinggi puji dan syukur kita kepada Allah SWT. Sama-sama menunaikan salat fardu maghrib berjemaah di pimpin ritual kita berwirid bertasbih bertahmid takbir dan mengaminkan doa yang dipimpin oleh beliau dan segala munajat dan permohonan kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana yang telah disebutkan pada minggu lalu, insya-Allah pada minggu ini kita akan kembali menyambung pengajian kitab tafsir Ibrul Athir juzuk 1 yang pengarangnya adalah almarhum Tuan Guru Ustaz Tuan Haji Ahmad Sun Haji Muhammad Al-Binyati Ar-Riyawi rahimahullah ta'ala. Dalam suasana bulan Zulkaidah ini, kita lihat sahabat-sahabat kita ada yang telah pun sampai ke Tanah Suci Mekah, Tanah Suci Al-Madinatul Munawwarah, dan ada yang sedang dalam persiapan untuk memulakan perjalanan menuju ke Tanah Suci, dan ada yang menunggu hari perlepasan ataupun hari pemergian mereka untuk mengerjakan ibadah haji dan umrah untuk musim haji 1443 Hijriah ini. Mudah-mudahan urusan mereka dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipermudahkan perjalanan mereka, urusan ibadah mereka, dan dikurniakan kepada mereka haji yang mabrur, yang mana balasannya hanyalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rzuqhum, Allahumma rzuq ikhwanana min al-hujjaj hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa zamban maghfura, amin ya rabbal alamin. Adapun kita di sini, insyaallah kita akan menyambut hari Idul Adha seperti biasa dan melaksanakan ibadah korban. Mudah-mudahan semuanya ini akan dipermudahkan oleh Allah SWT, diizinkan olehnya dan dikurniakan kepada kita ganjaran yang sebaik-baiknya, insyaAllah. Jadi tuan-tuan yang berteruskan rahimakumullah, pengajian kitab tafsir Al-Quran Ibrul Athir 1 ini diteruskan dengan membicarakan 4 ayat yang berikutnya yang telah dibacakan sebentar tadi, bermula dari ayat 75 sehingga ayat 78. Firman Allah SWT dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma 'aqaluhu wa hum ya'lamun. Mafhumnya, adakah kamu masih mengharapkan Fatatma'un ni, kamu ni balik kepada orang-orang yang beriman. Kenapa dan surah Al-Baqarah ini diturunkan di Madinatul Munawwarah, maka ayat ini ditujukan kepada orang-orang beriman. Maka Allah Ta'ala tanya kepada orang beriman, afatatma'una an yu'minu lakum, apakah kamu masih mengharapkan, yakni orang-orang Yahudi, supaya percaya kepada kamu? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, sedang segolongan mereka mendengar perkataan Allah, yakni yang tersurat dalam kitab Taurat. Di sebagian orang-orang Yahudi ini asalnya Bani Israel, mereka ini mendengar isi-isi kandungan kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi mereka, Nabi Musa alaihissalam. Thumma yuharrifunahu, kemudian mereka ubah akan dia.
min ba'di ma aqaluhu, sedang setelah mereka memahaminya, wa hum ya'lamun, padahal mereka mengetahuinya. Jadi orang-orang pendeta Yahudi, mereka mengubah ayat-ayat di dalam kitab Taurat itu, sedangkan mereka setelah mereka memahami apa yang mereka faham dalam kitab Taurat ini, antaranya disebut tentang akan zahirnya seorang Nabi pada akhir zaman, dengan ciri-cirinya, dengan sifat-sifatnya, secara terperinci. Sebab itu dalam ayat lain Allah Ta'ala menyebut alladzina atainahumul kitaba ya'lamunahu kama ya'lamuna aba'ahum. Orang-orang yang kami kurniakan kepada mereka kitab, mereka mengetahui isi kitab itu seperti mereka mengetahui anak-anak mereka. Maksudnya ciri-ciri Nabi akhir zaman yang disebut dalam kitab Taurat itu mereka ingat satu persatunya tanpa gagal. Dia dalam pasukan ni biasa dengar istilah tanpa gagal ni macam mana? Hadir tanpa gagal. Bila hadir tanpa gagal tu tak dapat tidak lah. La Buddha, dalam bahasa Arab kita la Buddha, tak dapat tidak. Jadi orang pendeta Yahudi ini mengetahui sifat Nabi SAW, mengetahui sifat Nabi akhir zaman yang kita Taurat itu satu persatu ni tanpa gagal. Open semualah, fizikalnya, akhlak, percakapannya, perbuatannya, akhlaknya, semua tahu, semua ada dicerita dalam kitab Taurat. Tapi bila mereka berhadapan dengan Nabi SAW yang mereka ketahui adanya sifat-sifat yang mereka ingat satu persatu dalam kitab Taurat itu, maka apa reaksi mereka? Thumma yuharrifunahu, mereka ubah isi kitab Taurat itu supaya orang yang kemudian beranggapan Nabi akhir zaman itu belum zahir, sedangkan ia telah ada di hadapan mereka. Dalam surah As-Saff Allah Ta'ala menyebut kepada Nabi SAW, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israel. Ingatlah wahai Muhammad, tatkala Nabi Isa bin Maryam AS berkata kepada Bani Israel, ya Bani Israel, inni Rasulullah ilaikum, sungguhnya aku ini adalah utusan Allah kepada kamu, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, membenarkan apa-apa yang ada pada kamu di dalam kitab Taurat. Maksudnya kalau ada lah isi-isi kitab Taurat itu yang diragui, maka Nabi Isa itu akan menjadi saksi yang membenarkannya. Itu yang ketiga. Yang kedua, pertama tadi utusan Allah, kedua membenarkan isi dalam kitab Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, dan memberi khabar gembira akan tibanya seorang Nabi selepas namanya Ahmad. Ini tiga benda Nabi Isa sebut kepada Bani Israel. Falamma ja'ahumul bayyinatu qala hadha sihrun mubin. Namun demikian tatkala zahir kepada Bani Israel ini kebenaran, ya, ini bila Nabi Muhammad SAW itu ada di hadapan mereka, maka mereka kata hadha sihrun mubin, ini satu sihir yang nyata. Maknanya mereka
Nabi SAW itu sebagai Nabi akhir zaman yang disebut oleh Nabi Isa kepada mereka. Dan Nabi Isa mengiyakan apa yang tersebut dalam kitab Taurat itu. Ya, ini cerita tuan-tuan. Jadi bila benda itu zahir dalam hadapan mereka, apa yang mereka buat adalah mengubah isi dalam kitab Taurat itu. Ya. Wahum ya'lamun, sedangkan mereka memang tahu. Inilah dia Nabi akhir zaman yang disebut oleh Tuhan dalam kitab Taurat yang kita terima dari Nabi Musa AS dulu. Mereka tahu, tapi mereka ubah. Jadi kata Allah SWT, apakah kamu orang beriman percaya juga ke kepada Bani orang Yahudi ni? Katakan apa yang datang dari Tuhan pun mereka boleh ubah sukati. Ini kan pula apa yang tertulis di atas kertas perjanjian. Kan? Maksudnya dengan orang macam ni tak boleh buat janji. Kalau buat janji mesti tak jadi. Memang itu yang kita lihat lagi dulu sampai kat ini. Sebab itulah ya, ada kebenaran kenyataan bahawa jalan terbaik berunding dengan orang-orang Yahudi Zionis ini ialah perang. Betul lah kan kata kenyataan itu. Sebab kena berunding secara aman, kita akan ditipu oleh mereka. Memang itulah kenyataannya sekarang. Itu cerita dia ayat 73, 75 ni. Kemudian Allah Ta'ala menyambung dalam ayat berikutnya, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang beriman, qalu amanna, maka mereka berkata kami beriman, kami telah beriman. Ini cerita orang munafik pula. Dan apabila orang munafik ini bertemu dengan orang beriman, mereka berkata kami telah beriman. Wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu, dan bila mereka bercampur sesama sebagian mereka dengan sebagian yang lain. Khala ini diterjemah sini bertemu, ya, sama-sama jumpa, sama-sama grup dia, kumpulan dia, puak dia, golongan dia. Atau Allah Ta'ala guna perkataan khala. Daripada perkataan khala yang datangnya perkataan khalwah. Khalwah itu maksudnya bersendiri-sendirian. Khalwat ni kan Nabi SAW ada tak berkhalwat? Dia dalam gua Hira, menyendiri, duduk seorang-seorang dalam gua, tak jumpa orang. Itu khalwat nama dia. Tapi dalam istilah syarah ilmu fiqh, khalwat memberi pengertian sepasang lelaki perempuan bersunyi-sunyian dalam ruang tertutup yang boleh menimbulkan syak bahawa mereka akan melakukan maksiat. Itu namanya khalwat. Itu ilmu fiqh. Tapi adakah makna khalwat setakat itu? Tak. Nabi pernah berkhalwat. Khalwat itu maknanya bersunyi-sunyian. Kan duduk seorang kat atas gua Hira, siapa di kat atas, tak
tak ada apa. Nabi pergi panjat Jabal Nur sampai ke Gua Hira, duduk seorang di situ. Khaluwat lah namanya. Dalam istilah lain disebut sebagai uzlah. Jadi khala di sini maksudnya ya sama-sama dia tu nak campur orang lain lah. Sama-sama bulan munafik tu sama-sama dia nak dia orang lain. Tu Allah Ta'ala guna perkataan khala. Maka kata mereka, qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu alaikum. Mengapa kamu ceritakan kepada mereka, kepada orang-orang mukmin ini, mereka tu al-mu'minun, bima fatahallahu alaikum, kurnia yang dibukakan Allah ke atas kamu, liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum, dengannya kelak kamu akan menghujah kamu ini, mengalahkan kamu di hadapan Tuhanmu. Maksudnya sama-sama mereka ya, ada yang bertanya kan, apa nak cerita kat orang mukmin ni, apa-apa kelebihan kita ni, apa-apa kelebihan kita, apa-apa kekurangan kita yang mereka orang mukmin menjadikan senjata nanti apabila kita bertemu Allah di padang mahsyar pada hari kiamat. Ini orang munafik kan? Di depan orang begitu yang dia kata terlunjuk lurus, kelengkeng berkait. Orang beriman lurus ya, bersama dia. Kenapa lucu sangat dengan simpulan tu? Esok dia kena kita balik. Itu maksudnya. Jangan jadi bodoh. Dan kita nak lurus sangat ni, kita kena balik nanti. Itu maksudnya. Kalau nak jujur sama kita dengan mereka ni, tak payah jujur sangat lah. Pun tak boleh, mesti ada. Ada tak sifat-sifat macam itu pada hari ini? Tuan-tuan, lihatlah di sekeliling kita. Tengok boleh, tengok dan nilai. Kepada kita tu, bijak semut pun tak habis. Puji saja. Belakang kita, satu. Semua tak betul. Ini dia. Nak percaya lagi ke orang macam ni? Orang beriman diperingatkan oleh Allah SWT. Nak percaya ke pada orang Yahudi? Satu masa mereka akan tikam kamu di belakang. Nak percaya ke kamu pada orang munafik? Satu masa mereka pun mereka akan bersekongkol dengan orang-orang Yahudi dan orang kafir untuk menikam kamu di belakang. Ini terjadi dalam perang Uhud dan perang Ahzab berlaku. Kalau nak cerita panjang lagi lah. Maka Allah Ta'ala menegur orang beriman, afala taqilun, tidakkah kamu berfikir? Ya. Maka dalam ayat yang ke-77 Allah Ta'ala meneruskan firman ini, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Tidakkah mereka mengetahui, orang-orang Yahudi, orang-orang munafik ini,
annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Bahwasanya Allah Ta'ala maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka zahirkan. Tidak akan mereka mengetahui Allah Ta'ala itu maha berkuasa. Alamul ghuyub, maha mengetahui perkara-perkara ghaib. Alimul ghaibi wasyahadah. Maksudnya Allah Ta'ala itu maha mengetahui perkara ghaib dan perkara nyata. Apa yang tuan-tuan sedang fikirkan, Allah Ta'ala maha mengetahui. Suara hati tuan-tuan pun Allah Ta'ala maha mengetahui. Jadi tak ada apa yang Allah Ta'ala tidak tahu. Al-Alim, yang maha mengetahui. Sifat Allah ilmun. Allah Ta'ala itu maha mengetahui. Tak ada apa yang Allah Ta'ala tahu. Sifat Allah kaunuhu aliman. Keadaan Allah Ta'ala itu maha mengetahui. Ya Allah Ta'ala maha mengetahui. Sebab Allah Ta'ala sebut, adakah mereka tiga kumpulan ini mengetahui bahawa Allah Ta'ala maha mengetahui apa yang tersirat dan yang tersurat. Dan Allah Ta'ala menyebut dalam ayat yang akhir kita bacakan tadi, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa hum illa yadhunnun. Dan di kalangan mereka orang yang buta huruf, yakni orang awam. Di kalangan mereka ini orang Yahudi. Orang Yahudi bukan semua ni, ada yang jahil. Ummiyun. Ummiyun ini diterjemahkan buta huruf. Buta huruf, tidak boleh membaca dan boleh menulis. Minhum ummiyun la ya'lamuna al-kitaba, tidak mereka mengetahui isi kitab itu, illa amaniyah, melainkan perkara yang bohong-bohong. Kerana orang muda yang cilik huruf ini, pengetahuan dia cukup tajam. Sebab orang muda dah hafal cepat, tajam pemikiran dia. Illa, jadi mereka tahu ini akan isi kitab. Illa amaniyah, mereka perkara yang bohong-bohong, perkara yang tidak tepat fakta, lebih kepada omong-omong kosong. Itu sifat ummiyun tadi diterangkan oleh Allah Ta'ala, la ya'lamuna al-kitaba illa amani. Mereka tak tahu isi kitab itu melainkan mereka ini betul. Dan illa amani, melainkan perkara bohong-bohong. La ya'lamuna al-kitaba illa amani. Mereka tak tahu isi kitab tu melainkan perkara yang bohong-bohong, yang dibohongi oleh tuan-tuan pendeta. Maksud
maksudnya mereka percaya pada kata-kata pendeta tu. Kalau pendeta tu bohong pun tentang isi golongan kitab Taurat tu, mereka telan je. Sebab mereka tu ummi, buta huruf, tak boleh baca, tak boleh tulis. Jadi kalau orang tak boleh baca, dapat kertas, macam mana dia baca? Saya baca syair, yang seorang ni saya baca Arab, pokok kayu tai hutan. Yang seorang baca tak nampak apa pun, tak boleh baca. Rupa-rupanya kertas tu nak bagi tahu malam ni nak jumpa si penulis surat, nak jumpa salah seorang dari 3 bulan pukul 1 pagi. Setelah ditulis sebelumnya permohonan maaf, minta maaf lah, tak sangka pula, selamanya saya sangka buruk, saya terkesan dengan permohonan maaf ini. Maka saya berhajat nak jumpa salah seorang dari kamu pukul 1 pagi nanti. Itu isi suratnya. Jadi siapa yang boleh baca? Cari huruf lah. Jadi dalam kalangan, balik pada ayat 78, dalam kalangan orang-orang Yahudi, orang munafik dulu pun ada yang buta huruf. Maka mereka tak tahu isi kira kitab tu, melainkan perkara yang bohong tu. Maksud ila amani yang perkara bohong tu, perkara yang direka oleh pendeta mereka tu. Tapi kita dibaca mereka, apa yang ditekankan oleh pendeta mereka tu, itulah yang mereka percaya, mereka pegang. Kalau pendeta dia kata mana ada Nabi akhir zaman tu, dia dapat kita itu omong-omong kosong, itu bohong je, mereka percayalah. Wahai hakikatnya adalah sebaliknya. Memang Nabi akhir zaman tu dah ada depan mereka. Itulah dia Nabi Muhammad SAW yang sepatutnya mereka terima dan mereka beriman dengannya, dan mereka memeluk agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW itu. Tapi mereka dengan sifat ego mereka, dengan sifat keras hati mereka tolak. Jadi macam mana nak sekat? Kalau kita jujur kan, orang awam ni akan semua akan ikut Muhammad lah. Habislah kita tak boleh cari makan, habislah syurung kita. Siapa nak ikut kita? Awak tak pakai kita lah, awak pakai Muhammad, awak ikut Muhammad, awak peluk agama Muhammad. Agama kita akan lenyap, ditelan zaman. Macam mana nak sekat? Cerita pada mereka ni, orang awam yang tak reti ni, kita beritahu mereka Muhammad tu yang dilihat di hadapan kita tu, itu bukan Nabi yang sebenarnya disebut lagi, tak tahu lah, bukan Muhammad lain, bukan Muhammad ni. Wahai, itulah dia. Wa inhum illa yazunnun, tak lain mereka itu hanya dalam keraguan. Ya, maksudnya inhum illa yazunnun ini, ya, orang-orang yang ummiyun, orang awam ini sentiasa berada dalam keraguan. Iya ke tidak ke, iya ke tidak ke. Maka mereka meneka-neka sampai ke hari ini.
Itu cerita dia. Wallahu a'lam. Baik. Itu sikit lah. Itu secara tafsir mawdu'i, secara tafsir umum berdasarkan terjemahan ayat itu dihurai sikit. Maka kita pergi kepada apa yang ingin dihuraikan oleh Tuan Guru, almarhum Tuan Guru pengarang kitab ini. Beliau menulis huraiannya ayat 75 yang berbunyi afatatma'una ayyubinu lakum. Adakah kamu ya Muhammad dan sahabat-sahabatmu masih mengharapkan orang-orang Yahudi supaya percaya kepada kamu dengan seruan agama yang kamu sampaikan kepada mereka? Jadi kita sebut tadi ya, nak percaya lagi pada Yahudi ni. Sama ada dalam seruan kepada kita semua mereka pada agama kita, ataupun dalam apa-apa yang lain. Percaya lagi tak kaum Yahudi ni? Apa yang mereka kata, apa yang mereka buat, apa yang mereka tulis, percaya ke tak? Percaya lagi ke tak? Maka waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Sedang golongan mereka ada mendengar perkataan Allah, iaitu surat dalam kitab Taurat. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Kerana mereka itu mengubahnya setelah lebih dahulu memahaminya. Dia faham, tapi mereka ubah juga. Pasal apa? Sebab nak sembunyikan kebenaran. Mereka tak mahu kebenaran itu diketahui oleh orang kaum mereka. Jadi sebenarnya kalau orang Yahudi tahulah itulah Nabi akhir zaman, niscaya orang Yahudi akan ramai-ramai masuk Islam dan agama Yahudi akan terhapus dari muka bumi. Habislah. Kalau dah penita-penita ni tiada pengikut, macam mana agama Yahudi itu nak berkembang, nak berterusan? Kalau tak ada, mati. Itu sebenarnya. Wa hum ya'lamun. Padahal mereka tahu dan sedar ini, tetapi tetap menyalahi. Mereka tahu, mereka sedar kebenaran itu ada di hadapan mereka, tapi mereka tolak juga. Sebabnya kita uraikan tadi. Lagi satu, kerana Nabi SAW itu bukan dari kalangan mereka. Mereka menyangka Nabi akhir zaman yang disebut dalam kitab Taurat itu adalah dari kalangan mereka. Mereka kata apa mereka sebut benda ini di hadapan orang-orang Arab. Nanti bila zahir Nabi akhir zaman ini di kalangan kami, Nabi akhir zaman ini akan pimpin kami menguasai kamu selama-lamanya. Ni orang Yahudi di Madinah bagi tahu pada orang Arab. Ini cerita sebelum Nabi SAW diutus sebagai Nabi dan Rasul. Itu orang Arab di Madinah tak akan bersatu. Ya, mereka akan berusaha belah besar orang Yahudi ya. Tapi bila ternyata Nabi akhir zaman itu dari kalangan orang Arab sendiri, yang mana kita baca Nabi SAW mempersaudarakan orang Aus dan Khazraj jadi golongan Ansar, kemudian dipersaudarakan pula dengan orang-orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, golongan Muhajirin. Jadilah orang Arab itu kuat.
Dan ini mencadar ego orang-orang Yahudi. Maka apa yang mereka congkan, itu mestilah kemudian sekarang mereka congkan kepada orang Arab sudut-sudut ni, tak ada lah, tak berlaku benda tu. Ternyata ini perkara yang tidak berlaku. Mereka nak jaga ego mereka tak ada pilihan, paksa, bukan terpaksa, mereka tolak kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad SAW, dan mereka tetap kekal dalam agama mereka. Tak perlu agama Islam pun, melainkan hanya segelintir sahaja. Antaranya Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Tu pun mereka kecam dalam satu peristiwa. Nabi SAW bertemu dengan orang-orang Yahudi di Madinah. Nah, isytihar Abdullah bin Salam ni masuk Islam ni, bagi tengok sikap orang Yahudi ni macam mana. Boleh tak mereka menerima orang dari kaum mereka masuk Islam? Maka Nabi panggil orang Yahudi kumpul. Abdullah bin Salam ada di belakang ni, duduk dalam sembunyi belakang lah. Dan Nabi tanya kepada orang Yahudi, ya masyarul Yahud, wahai kaum Yahudi, apa pandangan kamu tentang Abdullah bin Salam? Jawab mereka, orang Yahudi, ini seorang yang bagus, seorang yang ada kitab Taurat. Memanglah pun itu fakta. Seorang yang akhlaknya baik, seorang yang jujur, seorang kalau maknanya semua baiklah. Dia seorang yang cukup berbudi tinggi, puji saja. Maka Nabi pun panggil Abdullah bin Salam, wahai Abdullah bin Salam, tampil ke hadapan orang-orang Yahudi ini, orang kamu ni, kamu katakan apa yang kamu kata pada aku tadi. Maka Abdullah bin Salam pun mengisytiharkan keislamannya di hadapan orang-orang Yahudi. Isytihar, aku ni saksi jadi Tuhan mereka Allah dan Nabi Muhammad dan Muhammad adalah Rasul utusan Nabi dan Rasul ni. Lepas itu Nabi tanya kepada orang Yahudi, betul? Nah, sekarang wahai orang-orang Yahudi, wahai masyarakat Yahudi, apa pandangan kamu tentang Allah bin Salam? Berubah tuan-tuan, 300 darjah. Dia ni seorang berkhianat, petualang bangsa. Dia ni orang yang akhlak ni paling buruk di kalangan kita. Tak sangka dia sanggup mengkhianati kita. Dia sanggup menikam kita dari belakang. Inilah orang yang dicop pengkhianat selama-lamanya. Orang macam ni tak layak jadi orang Yahudi. Nampak? Tadi puji orang, puji tak ada, tak puji, semua puji. Bila dapat tahu Abdullah bin Salam masuk Islam, berubah. Nampak? Nak percaya lagi ke Rasul dan sahabat pada orang jenis macam ni? Orang yang memang cakapnya, perbuatannya tak dipakai, memang tak dipakai. Kan? Wallahu a'lam. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, ayat 76 bunyi, dan bila mereka bertemu orang-orang beriman, qalu amanna, mereka berkata kami telah beriman. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu, bila mereka bertemu bersama mereka,
tuhaddithunahum bima fatallahu alaikum lihajjukum bihi 'inda rabbikum. Lalu mereka berkata, mengapakah kamu ceritakan kepada orang-orang mukmin, orang beriman, pengikut Muhammad ini kurnia yang diberikan Allah, dibukakan Allah ke atas kamu, yakni rahsia isi kitab Taurat yang menerangkan sifat Muhammad ini benar dan seruannya itu benar. Dengannya kelak mereka akan menghujah kamu dan mengalahkan kamu di hadapan Tuhan pada hari akhirat. Afala taqilun, tidak akan kamu memikirkan terlebih dahulu? Sampai situ dulu. Ayat 77, 76 kita akan uraikan nanti. Apa sebabnya keluar ayat-ayat ini? Maksudnya kan, apa sebabnya mereka berkata begitu? Apa sebab? Nanti kita akan urai, insyaAllah pada kuliah yang akan datang. Takat-takat ni kita faham dulu maksud ayat ke-75. Faham yang tu dulu. Masuk ayat 76 ni, dia ada huraian dia. Ayat ni Allah Ta'ala turunkan nak cerita apa tentang orang-orang Yahudi dan orang-orang munafik yang bersekongkol dengan mereka. Baik kita tahu di Madinah pada waktu turun ayat ini ada golongan Yahudi dan ada golongan munafik. Apa yang disebut oleh golongan Yahudi dan munafik ini sesama mereka depan orang beriman, luruskan kata mereka. Bila mereka jumpa sama mereka, ada ayatnya, ada ayat yang mereka sebut sesama mereka. Ini kita akan uraikan nanti dalam kuliah yang akan datang, untuk kita mengenal bahawa hari ini orang Yahudi masih ada, orang munafik masih ada. Mereka ni akan ada, akan wujud sampailah hari kiamat. Jadi kita boleh kenal orang Yahudi macam mana, orang munafik macam mana, kita boleh kenal. Kerana Allah Ta'ala menerangkan sifat-sifat mereka itu. Ini yang kita nak urai sesuatu. Tadi kita dah urai sikit lah ayat 75 tu sebagai pembuka lah. Kita Allah Ta'ala tanya Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum secara khusus, dan Allah Ta'ala tanya kepada kita secara umum. Sebab kaedahnya arahnya beratu bi'umumil lafzi la bi khususis sabab. Ibrah, ini pengajaran ayat Quran itu umum sifatnya, lafaznya umum, bukan semata-mata kepada Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum sahaja. Itu juga itu semua. Sebab Quran ini isinya terpakai sampai hari kiamat. Bukan masa Nabi dengan para sahabat dia relevan isi Quran tu sampai hari ini relevan, sampai kiamat esok relevan. Jadi kita nak uraikan sesuatu nanti insyaAllah pada kuliah kita akan datang, kuliah tafsir akan datang. Jadi untuk kuliah mingguan kita ni, inilah dia pada malam ini. Pada minggu hadapan tak ada lah buat saya khusus kiamat 21 dan 22 tak ada lah. InsyaAllah kalau diizinkan Allah 29. Kalau tak ada apa-apa arah bintang 29 Jun tu, InsyaAllah kita akan teruskan dengan kuliah pengajian kitab hadis peristiwa 40 hadis 40 peristiwa akhir zaman. Nah, dia pula apa yang Nabi sebut tentang akhir zaman.
zaman kita ni lah apa yang nangis buat dan sampaikan kepada kita. InsyaAllah kita akan kupas kitab itu 2 minggu lagi. InsyaAllah tarikh 20, InsyaAllah kalau tak ada apa-apa perubahan 29 Jun 2022 itu tak ada lah, InsyaAllah. Jadi itulah saja untuk kali ini. Yang baik dari Allah SWT, ada yang kurang baik itu ada yang Allah SWT ilmu yang dikongsikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua, jadikan penuhan kehidupan kita insyaAllah. Dan kepada kita ini buah pembelajaran Allah dunia dan akhirat insyaAllah. Dan apa-apa yang disampaikan pada malam ini, kalau adalah kekurangan di mana-mana, saya mohon maaf dari Allah SWT, dari Nabi SAW, dari tuan-tuan yang berteruskan. Wallahu a'lam bishawab. Berpada satu azim ni walakum. Kita tangguhkan kepada kita malam ini dengan tasbih kepada suatu asma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa lana Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma arham jama'ana hadzal yawm wa tafrana bihi tafsir ma'suma. Allahumma inna fi nuri alaina wa na'udzu bika min shururihim. Allahumma barik shamlahum wa farik jam'uhum wa shaddid kalimahum wa azza ala sawmi kilabi ya qahhar ya jabbar ya taqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma anzil kitab wa yabdir sama zaman azab izim wa sallallahu بين بين سوسيا ربنا ربنا زدنا موزنا فما يا أكرمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك وإليك المصير. ربنا تقبل منا دعاءنا وسنا وعلمنا ولقاءنا وعملنا في هذه الليلة المباركة بشر ليلة كان مبارك السميع العليم. تم لنا إيماننا تتوب لنا فيها سكنة تكفي فيها سلام وخير دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل بلا توفيق. السلام عليكم ورحمة الله.